Oh, dia nak mati je. Kau tiba-tiba ke aku lah. Tak pukul. Oh, terima kasih, Ruan. Dekat kau mengejar dia pun. Eh, dah mula dah panggil dia. Axe calls. Prove yourself. Oh, dia tu. Haa, spin tu lagi. Oh, nasib baik. Oh, nice. Haa, balik sekali pun. Free money. Aku macam mati. Mati lah. Tak. Saya tak mati, tak mati. Eh, oh, dia tak ada mana. Cantik dia pun. Wait. Get smacked, brother. Tu, don't kill dia. Kita tengah string 4 biji tu. Mampus. Oh, dia nak buka tombstone tu. Jahat tu, bye. Dia tengah lari ya tadi. Nonsense ni, silencer pun sama. Dia boleh bunuh dalam mereka tu, kami. Dia tadi tak percaya. Hei. Ah. Ya Allah, dia pergi perut dua kali pula kan. Oh, okay, my friend. Kata kami Roshan jadi kan. Fuck kill the thing. Oh, sedap tu. Go. Omni slash my friend. Ya Allah, tak kena baikot tu. Oh, dia sanggup eh, nak sampai dah saka eh. Oh, okey. Oh Allah, tak sempat. Sorry. Nice. Awas sangat. Oh, okey. Aku tu salah kok betul lah. Everything is well, my friend. Dah siap skater ni. Lima. Tengok skater ni sedap kat ni. Jom. Go. Aku. Go. Baik dulu. Tak boleh dapat pun. Wow, okay. Go. Stun Huzrul, ulti Huzrul! Ulti saja. Oh, dia orang tak hit lah. Aku nak stun. Ini seorang hit. Mana? Tadi ada. Ah, tolong aku nak yang ni je. Bergiur. Ada roket? Roket lah. Ya Allah. Memang semua begini ya. Okay. Tak kena lah. Tak kena tu. Boleh ni. Boleh ni apa? Ni apa? Tak kena lah tu. Bebek. Tak boleh. Aku nak benar kan? Itu. Ah. Eh, masih boleh tu, Bal. Percayalah pada diri. Boleh. 8 second. Aku kisah. Ni mangsa awal kita. Biar aku settle. Man on man. Axe go.
Allahu Akbar. Boleh. Nice. Oh, Allah, aku juga. Ini mabuk terbaik. Ini apa tu? Jaga. Allah, jauh lah. Kau pergi blok aku, apa syaitan? Pak, cerita aku, Time Fountain. Oh, ada dah, aku anda lah. Ya, aku tak ada huwa, tak ada malam. Ragu? Hai, punyilah kedekut nak. Ni sial, root memang bodoh ni. Waduh, bapak ha? Ya. Lepaskan semuanya. Dia ingat dia boleh kill aku. Dia mengsilap. Alamak, ada hubing lah. Apa rasa kau attack? Oh, sedapnya. Begitu lazat sekali. Dalam game ini ada dua anak Nazri. Tak boleh tami. Oh, free kill. Dah tamat dah dulu. Begitu saja. Kejut kan? Aduh. Oh, last one. Kejar dia, jangan tak kejar. Rasain gua punya blackmail. Apa yang kau sembok syaitan? Kepon. Boleh. Belakang, di belakang ini. Masuk rumah. Nice one. Okay. Mission face successfully. Aku ni. Hey, kena tu. Semua orang tu. Allah Akbar. Dipeluk-peluk saja. Allah. Oh, Iqbal. Castello ya. Okay, Bal. Pancing yang paling terpancing, Bal. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sebaik. Oh, sakit. Mana kios contol? Sakitlah pula. Tak boleh. Allah. Boleh tahan lagi tak? Makan. Jun. Thank you, Azrul. Tak boleh. It's okay. You did your job, okay? Oh, headshot. Miss kan? Oh, tak boleh ni. Shot lah. Boleh tu dia.
Tu dia. Gejala. Gejala Invi. Oh! Perfect. Next one. Now. Allah. Sorry. Hey, to Visha. Sorry, though. Sembang tu menyelamatkan orang Fazrul. Bukan aku enemy Fazrul. Allahu Akbar. Mati kot. Ah Fazrul, beli. Beli makan je Fazrul. Sekejap. Wah, aku tengah fikir je. Oh, sikit tu. Aku cuba lebih baik. Kenapa? Sudah cukup. Ada sedih kau dah. Bling. Kena fikir. Macam kena kejang zombie weh. Jom balik. Tolong dia. Corridor. Buat baik dengan kau kot. Tak bisa. Allahu Akbar. Apa ini? Oh ya Allah, tampak. Baru datang. Oh nice. Ada lagi dia takut sikit. Oh ada lagi. Aduh. Kibel tak relax lah. Tak petron ni juga ni. Tak relax. Aku punya build ni sampah lah.